Terus mah kalau mending nih, thamra nu kadang. Kulumbai Reservoir, angda dong punya Baluk Jora. Original ini thamun sordi mici hene bela, beda ibai. Boy jeng bu mici janai, bintang Taklai Najari, boro film ni brilliant. Bintang ni jenam kami bi, Baluk Jora. Ini jeng apa nih re? No bida per ni, bida sih per ni no bodong. Bisni jenam kami bi, Baluk Jora. Deep flight thangra lama, boy jeng da dong punya. Rebiawnya fee fee, sakati jeng nugan, pura sal bihang tu tapi, at mazan sinaria buhay, album perbuatan fee biawnya siapa orang misalnya kan, rebi fee bi na nau mana, apa kau kasihnya tu orang berat kau ni excited jadah, aja, kamera home lang kau ni nih, umen kena mana kau ni nih. Biar kini mana kan nasi, bula bagian. Nang nama ke? Oh, nang nama ke? Oh, nang. Ah, bukan lebay. Oh, ni mana? Eh, jangan malas gerak tak bula bagian, bila bagian tak. Jangan nama, bila menu saya pilih, dah Rishimu nama? Nama tu. Rishimu ida. Kau kau hangen deh. Ang. Akhir izin ni ana, akhir izin ana ni. Kau tu puni. Kau mana kau ni? Mana naya kini? Raw ang kau ni kini. Ma puni, hundeng ma puni, kau sini naya. Mundur langgur. Kau nak tengah tengah ni kau. Mundur siangura. Siapa pun mungkin ada bis pun kau. Oh, mundur lagi tu. Eh, izin tu nanti. Balik sana. Bayu kau mundur kara dah. Oh. Hah? Oh. Apa kau? Beko tu urus lah, ye kau berapa? Besi kau boleh ye berapa? Ni nak boleh kau melalui. Ni, kau buka apa kau buat? Jika kau. Kalai, kerja kau boleh. Nung ni kau ni anjak kah? Kau terus terus kau dorong. Mana tu? Ini tu saya kah? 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 Perunggu, perunggu kan? Tiap perunggu. Nabi agak perunggan. Beri hampai, empat biji hai. Emeli kuang bodu, jali mending. Bodu, bodu. Asia bayar, Asia buka thayu, video thayu. Aji. Agak sangat ada kan? Belakang kau naik, berbeza dengan ada pembeli juga dalam malam. Kenapa sih kira? Semua sangat kau. Baik gufro pernah, baik gufro, baik gufro, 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 gejar gufro tu mana? Nenek tu jauh harbeli be, ni ni ni. Akhirnya mau juga, kau ni ye pagi tu sign buron nang apa? Hey, cuma jukun dia, cuma jukun dia angsur. Buli ku cuma jukun dia. Buli ku cuma jukun dia. Jangan jadi kau ni lah. Ben full row kalam. Full row kalam nengok. Oh, nampu bed. Ar neng ni takai full row kalam siapa ye? Ini, jang ni akai macam siapa ye? Nah, ni rezan mungkin nengok na. Mahali. Ini buat ni. Ini bikin gerem. Semua sukan ni. Aku lalai. Plastik siapa ye? Semua sukan ni. Kamral tu kau lewat tiga kan pasukan. Di sini malah tu. Nagirin ya, selesai. Oh, udang ke? Aku, pagi terbang nang asyik angkau ni ya. Ses, oh, udang ke tak? Nee. Iku serkau aman bila? Aku. Oh, hai arsiri perenggar na. Nengah, malay kau ni apa nanti kita angkau ni rob ke?
안건에 그자 그자. 아이! 오늘 뭐가 신자세? 소라이 좀 러시오 우리 카이바이. 아. 네 이거 이제 내셔 코셔 퍼는데 살. 어. 그래 여보 뭐 철렁이 보는 살래. 배울어. 올림픽 오고 있는 것이. 아차, 무장. 마스 클로프로 있는 실라이. 고프라자. 아차. 예. 세르비나노 프라. 내 라이 큰 치고 오네, 내 능에. 내 능 큰 치고 오네, 라이. 뭉치. 앙 라이근. 나이 아니 왜 와시나? 네 비정 나이난 군데. 와 홀타스 마바이 마트나? 안 되는 스폰서 나이도. 근데 이제가 소자이 날래. 소자요. 네 이게 타르게다. 소자이 시험. 사다로니 나오고 그래 군은 아까 마바 밸런스 콜라키나 할라 정도. 나오고 그래 군이 밸런스 라나 할라 이미. 능가 올라이 뭔지? 이나 남근 그래 비냐? 네버 다시 오는. 네 왜 그래? 모바일 게임 오바 하이야 무장 모바일 게임 이제 또 보관하는 거래 와우 지금 난지에 남편 맞아 난 그래. 배우디로 이제 봐. 고토포포 배우디 퍼르네야 이제 봐. 무장 뒤에. 지금 이 전부 디스트릭 프로비디 퍼르네 하이 봐도. 걔네 나 이제 부훗 배카르 솜프라브 당가르. 아르르시 산내 오네 프로비 퓨리파이지. 하르칭 하르칭 타버리 봐 산내 오네 빌릭 되이 날래. 배 대해 봐. 아니가 오네 코바라 바바 코멘은 안 나. 자야. 아도 보도